أقوم بالله عبد الرحمن زقوت، أسكن في بيت غرفتين ومطبخ حمام، مساحة 50 متر 45 متر، من غير بلاط ولا قصارة ولا في بواب ولا حتى مكونات المعيشة، ما في حتى. أتمنى من أهل الخير يساعدونا ويوقفوا مع الغلابة واللي مش لاقين يعني مسكن أو معيشة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di Bandar Gaza ketika ini di kawasan yang namanya Sheikh Ridwan. Dan alhamdulillah kita telah menyelesaikan misi bantuan baik pulih rumah, rumah ahli keluarga Zakut di tengah hujan dan juga di tengah musim kesejukan di bumi Gaza ini. Dan rumah ini adalah hasil sumbangan Azhar Care, sumbangan yang membolehkan mereka untuk tinggal di rumah ini dan berlindung daripada cuaca sejuk dan panas insya-Allah di bumi Gaza. Jadi mari kita saksikan bersama-sama insya-Allah rumah yang telah kalian siapkan. Insya-Allah.